Uy. Bang, asama na bang? Kulay. Kulay. Uwang kulay, uwang juhu, tepuk lah tangan sikit. Nampak? Uwang lama, tepuk tangan sikit. Uwang pemotoran ni, nampak? Uwang lama, berapa lama dah abang pakai kereta macam gini bang? Setahun lebih. Setahun lebih, memang minat bang eh? Dalam kelab abang ada berapa biji kereta macam ni? Saya satu. Oh, abang seorang je? Diorang tak nak pakai uang ni abang? Orang ajar diorang ni. Saya akan panggil diorang ni, buat tak tadi bang. Oh, tu. Ha? Diorang tak nak geng? Tak apa bang, saya geng abang. Nanti bang kita cari. Okay bang eh. Nanti jangan lupa kalau apa-apa abang cik saya eh, kat Taman Raya, JPJ. Nama saya Tuan Achat eh. Okay. Nanti saya lepaskan inspection. Tak payah B5, tak payah kimia. Saya sita je. Okay, lagi ya. Sudah? Kota. Kota. Budak-budak kota. Saya budak-budak waterfall bang. Ready. Saya suka waterfall. Ambil gambar sini bang. Tak mau. Wow, steady.
Dekat sana.